அன்பான பயணிகள், பயணம் செய்யும் பொழுது தயவு செய்து முகக்கவசத்தை அணியுங்கள். நன்றி.
Please do not eat or drink on the building premises. Thank you for your cooperation. 请不要在地铁范围内饮食。谢谢您的合作。Harap jangan makan atau minum di kawasan landasan kereta api ini. Terima kasih atas kerjasama anda. Baik sekali, mari mandikur bulan buat korang mereka. Mungkin boleh berkata kena kena. Passengers traveling from Chiyoyu on the auto. Please push the doors. 与幼儿或年长人士同行的乘客，请考虑使用电梯。使用电动扶梯时，请手握扶手。谢谢。Apabila menggunakan tangga bergerak, harap berdasarkan kepada susur kanan. Terima kasih. Ini sebagai kainan yang kembali, tadi penting buat info dalam landing. Please do not leave your belongings on the channel.